Pencapaian mata pelajaran pengetahuan agama Islam IRK dalam pemeriksaan GCE O-Level telah didapati semakin merosot dan semakin menurun dari tahun 2008 hingga sekarang. Oleh itu, unit IRK Bahagian Kenaziran berhasrat mengadakan satu program bagi membantu meningkatkan pencapaian keputusan pemeriksaan tersebut. Accountability menjana meningkatkan pencapaian pemeriksaan BCGCE O-Level bagi guru-guru agama sekolah-sekolah menengah, kerajaan dan swasta daerah Tutong, daerah Belait dan juga guru-guru agama dari daerah Temburong. Majlis diadakan di Pusat Tingkatan 6 Tutong. Seramai 30 orang guru agama yang mengajar mata pelajaran pengetahuan agama Islam iaitu IRK daripada daerah Tutong, Belait dan Temburong. Sebelum atur cara majlis bermula, kita ikuti dulu temubual saya bersama dengan Yang Mulia Ustazah Hajah Zuraidah binti Hali Zainal. Program pada petang ini dikendalikan oleh unit IRK Bahagian Kenaziran Jabatan Pengajian Islam memandangkan pencapaian mata pelajaran pengetahuan agama Islam IRK dalam peperiksaan GCE O-Level telah didapati semakin merosot atau semakin menurun dari tahun 2008 hingga sekarang. Nah, oleh itu unit IRK Bahagian Kenaziran berhasrat untuk mengadakan satu program bagi membantu meningkatkan pencapaian peperiksaan tersebut. Objektif program ini diantaranya meningkatkan semangat dan sikap guru-guru IRK di sekolah-sekolah peringkat menengah kepada yang lebih positif. Yang kedua, mendedahkan kaedah dan teknik mengajar yang boleh digunapakai dalam menjana meningkatkan pencapaian peperiksaan GCE O-Level yang lebih cemerlang dan baik. Yang ketiga, sebagai satu inisiatif dari unit IRK Bahagian Kenaziran dalam menyokong hasrat Jabatan Pengajian Islam untuk meningkatkan kualiti pencapaian peperiksaan GCE O-Level. Sebanyak dua kertas kerja telah disampaikan oleh dua orang fasilitator yang diundang bagi menyampaikan taklimat, iaitu fasilitator pertama Cikgu Hasbi bin Muhammad Suhaili, iaitu Ketua Bahagian Kenaziran Jabatan Pengajian Islam yang menyampaikan tajuk peranan guru dalam pendidikan Islam. Termasuklah murid-murid, ibu bapa, penjaga-penjaga, selain daripada komiti warga sekolah. Di sini saya buatkan pada satu lingkaran yang kecil yang untuk direnung bersama. Kalaulah saya sebagai seorang pendidik yang diamanahkan untuk mendidik anak bangsa, tetapi saya lebih memikirkan pada diri sendiri. Jadi tidak boleh ada diskriminasi. Ya, namanya ibu bapa, ya wajib mentaati, menghormati selayaknya sebagai seorang ibu bapa. Biasanya sana tu, ya nampak dari sanalah. Kalau seorang guru itu indah berapa dari segi wataknya. Dan urusan-urusan dengan sang pencipta perlu dilaksanakan, wajib. Kalau guru itu di sekolah, sekolah agama, mengajar nak muridnya berudu dan sebagainya, tapi indah dia dibetulkannya, bah. Hat-hat udu itu dengan mana? Sikua itu. Dia membetulkan, katanya cuba basuh tangan sampai siku saja. Fasilitator kedua iaitu Ustazah Hajah Safiyah binti Haji Umar Ali, tenaga pengajar Sekolah Menengah Tanjung Maya Tutong, iaitu salah seorang guru cemerlang dalam pelajaran pengetahuan agama Islam yang telah dianugerahkan Astatiza Cemerlang bagi tahun 2011 bersempena dengan sambutan Isra Mikraj peringkat negara. Tajuk yang disampaikan ialah kaedah atau cara menarik minat pelajar untuk belajar mata pelajaran pengetahuan agama Islam. Kelas yang pertama, peringkat pertama ialah peringkat murid pra.
Siapa pernah mengajar murid perajin yang angkat tangan? Bercakap tangannya kerajinnya dalam kelas satu. Satu kawin sudah. Jadi dari Raja Prasat, kamu bayangkan dari Raja Prasat, jadi saya mengajar di sana. Suruhnya saya mengajar tingkatan lima. Payah dalam sebulan atau balik ke rumah berendam air mata, nangis. Berendam air mata minum Panadol. Apa nak bayangkan, susah hati kan, esok lagi jumpa lagi. Mudah-mudahan dengan adanya majlis kongsi sama ataupun program yang diungkayahkan ini akan dapat meningkatkan lagi semangat dan sikap guru-guru IRK Sekolah Menengah kepada yang lebih positif, dan juga akan dapat meningkatkan lagi sikap yang lebih positif dan dimanfaatkan dan dapat diaplikasikan di sekolah masing-masing untuk menjana pencapaian peperiksaan O-level dari masa ke semasa.